Susulan seorang lelaki mengalami cedera parah pada bahagian bahu dan leher kanan selepas ditembak di hadapan rumahnya di Bukit Merah, Permatang Pauh bulan lalu. Tiga suspek warga tempatan termasuk seorang wanita yang dipercayai terlibat dengan kes terbabit berjaya diberkas polis. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Pulau Pinang, Datuk Muhammad Zakaria Ahmad berkata, kesemua suspek yang berusia antara 25 hingga 35 tahun diberkas di dua kawasan berasingan iaitu Nibung Tebal dan Kepala Patas pada 3 November dan semalam. Hasil tangkapan, pihaknya turut merampas dua pucuk pistol serta 12 butir peluru yang disorokkan di dalam kusyen dan almari. Mangsa telah membuat komen terhadap suspek yang pertama kita tangkap itu disebabkan oleh berlakunya kes ugutan ke atas rakan pekerja di Kelang Perabot di kawasan berhampiran. Di mana pekerja yang diugut ini telah dipukul dan juga diugut sebilangan rampasan. Jadi ekoran daripada tersebut, maklumat telah sampai ke pengetahuan pengadu dan pengadu ini cuba menyiasat untuk mendapatkan butiran dan perkara ini telah diketahui oleh suspek menyebabkan suspek bertindak untuk menutup mulut mangsa. Tangkapan berkenaan telah menyelesaikan kes terbabit berikutan kesemua suspek yang ditahan disahkan terlibat dalam kejadian itu. Kes disiasat di bawah Seksyen 307 Kanun Kesiasaan, Seksyen 8 Akta Senjata Api dan Seksyen 8A kerana memiliki peluru secara tidak sah. Dua daripada suspek turut mempunyai rekod jenayah lampau. Pada 8 Oktober lalu, mangsa seorang pekerja kilang perabot yang berusia 27 tahun ditembak seorang lelaki sehingga menembusi bahu dan leher dan menerima rawatan di Hospital Seberang Jaya. Mangsa sebelum itu diekori seorang lelaki yang turut menunggang motosikal.